Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Muhammad Dihia Sahlan dalam berita pagi Sabah edisi Selasa 25 Ogos 2020. Baik kita mulakan perkembangan COVID-19 di Sabah. Jumlah kumulatif kes di negeri ini kekal 417 dengan tiada pertambahan kes baharu semalam. Menurut infografik Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, jumlah kumulatif pesakit sembuh di negeri ini kekal 396 kes. Seramai 13 pesakit masih menerima rawatan di hospital berpakar di negeri ini. Tiga daerah masih mencatat kes aktif iaitu sandakan 11 kes, masing-masing satu -masing kes di Tawau dan Semporna. Angka korban akibat COVID-19 di negeri ini kekal 8 kes. Sementara itu, menurut kenyataan Pengarah Kesihatan Negeri Sabah Datuk Dr. Kristina Rundi, 360 individu masih menjalani kuarantin di rumah. 290 individu lagi menjalani kuarantin di sembilan pusat kuarantin seluruh negeri. Kumulatif 784 notis kompaun pelanggaran prosedur operasi standard dikeluarkan sehingga 24 Ogos lalu. Polis Sabah terus memperhebat kerjasama bersama kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah Eskom dalam kesiapsiagaan menghadapi sebarang kegiatan jenayah rentas sempadan termasuklah penculikan untuk wang tebusan KFR sepanjang proses pilihan raya umum PRU Dewan Undangan Negeri Dun Sabah bulan depan. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Hazani Ghazali berkata, kesiapsiagaan itu penting memandangkan insiden seumpama pernah berlaku semasa pilihan raya umum PRU-14. Katanya pihak perisikan negara juga sentiasa berhubung dan bekerjasama rapat dengan pihak risikan negara jiran bagi membadras kegiatan KFR. Pihak intelijen eh, di Eskom dengan Sabah dan juga ...Equatus bagi Aman termasuk dengan intelijen tetap. Kami memang bekerja kelas dan kita ada hubungan yang amat baik bersama dengan... ...pihak intelijen di selatan Filipina dan juga Indonesia. Beliau ditemui pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap... ...Ketua Menteri Kerajaan Sementara Sabah, Datu Seri Panglima Muhammad Syafiee Haji Abdal... ...di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah, PPNS, Kota Kinabalu. Dalam perkembangan sama, Datu Hazani memaklumkan dijangka lebih satu... ...batalion anggota polis dari Semenanjung dan Sarawak akan membantu menjaga keselamatan sepanjang proses PRU Dun Sabah bulan depan. Bagaimanapun perinciannya hanya akan dimaklumkan selepas mesyuarat bersama Suruhanjaya Pilihan Raya SPR hari ini yang akan diadakan di ibu pejabat Polis IPK Kepayan. Mesyuarat tersebut turut dijangka membincangkan mengenai prosedur operasi standard SOP yang akan dilaksanakan sepanjang PRU Dun Sabah berlangsung. Seorang penolong pegawai kesihatan ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia (SPRM) Sabah kerana disyaki menggunakan kedudukannya untuk memperolehi projek bernilai kira-kira RM30,000. Difahamkan lelaki berusia 40 tahun tersebut ditahan di pejabat SPRM Sabah kira-kira pukul 10 pagi selepas hadir memberi keterangan semalam. Menurut sumber suspek telah mendapatkan projek bagi kerja-kerja pembekalan dan perkhidmatan bagi pejabat kesihatan di sebuah daerah di Sabah melalui syarikat miliknya sendiri. Sementara itu, pengarah SPRM Sabah S Karuna Niti ketika dihubungi mengesahkan tangkapan itu dan berkata kes tersebut disiasat mengikut seksyen 23 Akta SPRM 2009. Bagaimanapun suspek telah dibebaskan dengan jaminan SPRM. Ya, Meskipun negara berdepan pandemik COVID-19, namun tidak menghalang Jabatan Penerangan Negeri Japan Sabah menganjurkan pelbagai program sambutan bulan kebangsaan bagi menggalakkan penyertaan aktif seluruh lapisan masyarakat menyemarakkan lagi semangat cintakan negara. Pengarah Japan Sabah Nur Zawiyah Bulka berkata pelbagai program dilaksana dalam suasana kebiasaan baharu dan patuh prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Ia termasuk program Merdeka at Community yang diadakan 25 daerah di Sabah. Dalam program ini adalah supaya semua rakyat bangkit bersama-sama untuk menzahirkan semangat cintakan negara dalam diri untuk menggelorakan semangat patriotisme dan juga untuk menzahirkan rasa kasih dan cinta terhadap negara. Selain itu, beliau berkata sepanjang pelaksanaan perintah kawalan pergerakan, Jepun turut mengubah cara penganjuran sesuatu program bersifat besar kepada program secara dalam talian, antaranya pertandingan pidato kenegaraan, pertandingan pengesahan kenegaraan, pertandingan fotografi dan pertandingan bintang patriotik menggunakan aplikasi SMIUL. Nur Zawiyah ditemui media selepas Majlis Perasmian Program Merdeka at Community sempena Bulan Kebangsaan 2020 Peringkat Daerah Sempurna di Sempurna. Majlis Perasmian disempurnakan Wakil Pegawai Daerah Sempurna Azmi Anwar Minduru. Turut berlangsung pengagihan jalur gemilang kepada Jabatan dan Agensi Kerajaan Persekutuan dan Negeri termasuk Angkatan Tentera Malaysia ATM, Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM dan pelepasan konvoi merdeka jalur gemilang. Dalam pada itu, sempena bulan kebangsaan, warga daerah Papar digesa bersama-sama menyemarakkan lagi semangat patriotisme dan cinta ke negara dengan mengibarkan jalur gemilang. Setakat ini, lebih 85% warga Papar penuh semangat mengibarkan jalur gemilang. Pegawai daerah papar Gulam Rasul Hapil mengingatkan seluruh masyarakat daerah ini menyambut bulan kebangsaan dengan patuh prosedur operasi standar ditetapkan demi kesejahteraan semua. Hasil daripada apa ni pak maklumat yang kita bagi alhamdulillah sekarang ni kita nampak ada lebih kurang 85% lah masyarakat komuniti telah menyahut kita punya saranan supaya dapat bersama-sama mengibarkan bendera di daerah papar ini. Beliau ditemui pemberita RTM selepas merasmikan program Info on Wales Anjuran Jabatan Penerangan di Papar. Dianggarkan lebih 50 kakitangan awam hadir dalam program berkenaan. Turut diadakan sesi taklimat ringkas daripada Pejabat Kesihatan Kawasan Papar berhubung isu pembeksinan polio. Music Right Sabah MRS akan membentuk satu badan pelesenan bagi membantu penggiat seni muzik di Sabah dan Wilayah Persekutuan Labuan mendapatkan royalti pembayaran lagu-lagu tempatan. Menurut pengurusi Music Right Sabah Azmin Mudin para penggiat seni muzik di Sabah tidak mendapat bayaran royalti yang setimpal. Kita pergi bergerak ke seluruh daerah untuk memberi kesedaran tentang sesebuah lagu yang dicipta itu yang sudah pun rilis kepada umum itu ialah sudah menjadi harta intelek. Jadi pihak-pihak mana yang mau menggunakan lagu itu mestilah memohon lisen. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas taklimat berkenaan isu royalti kepada penggiat seni muzik Sabah di Penampang. Tambahnya setelah mendapat watika pelantikan daripada MyIPO, MRS akan mula bergerak untuk menuntut kutipan royalti bagi para pengkarya seni muzik di negeri ini. Setakat ini, lebih 200 penggiat seni muzik telah berdaftar menjadi ahli dengan MRS dan hampir 3,000 lagu telah didaftarkan di bawah MRS. Majlis Belia Sabah MBS tampil memberikan bantuan guaman percuma kepada golongan memerlukan melalui program advokasi dan literasi undang-undang MBS. Exco MBS Muhammad Fauzi Acok berkata, program ini bagi membantu pengadilan golongan tidak berkemampuan selain mendidik belia luar bandar agar celik undang-undang. Jelasnya, program advokasi berkenaan diadakan di luar bandar dan pihaknya mendapati masalah dadah dan gangguan seksual merupakan antara kes tertinggi melibatkan belia golongan-golongan pedalaman, golongan-golongan ini adalah mereka tidak tahu mengenai wujudnya undang-undang ini. Jadi kami selaku peguam-peguam pelatih, peguam-peguam mudah bersama dengan kerjasama majlis belia Sabah, kami pergi ke kawasan pedalaman dan kami fahamkan mereka. Muhammad Fauzi yang merupakan seorang peguam pelatih berkata demikian ketika menjadi tetamu program kami bah ini, siaran TV1 di Studio TV RTM Kota Kinabalu. Beliau yang merupakan penerima Anugerah Perdana Belia Negara 2020 kategori Anugerah Perdana Emas turut berkongsi rahsia kejayaannya dengan menasihati para belia agar berani mencabar diri untuk maju ke hadapan. Beliau juga digesa agar tidak berputus asa sekiranya menemui kegagalan, sebaliknya menjadikan motivasi dan pengajaran untuk mencapai kejayaan sekaligus mencipta potensi dan mengenali kelebihan diri. Tamayan, kita Selamat Hari Kebangsaan 2020 Malaysia Prihatin. Selamat Hari Kebangsaan 2020 Malaysia Prihatin Norma Baru. Selamat Hari Kebangsaan 2020 Malaysia Prihatin Norma Baru. Selamat Hari Kebangsaan 2020 Malaysia Prihatin. Selamat Hari Kebangsaan 2020. Malaysia prihatin norma baharu. Selamat Hari Kebangsaan 2020. Malaysia prihatin Baik sekian dahulu paparan berita pagi Sabah, saudara budayakan norma baharu, pandemik COVID-19 masih belum berakhir. Saya Muhammad Dhiya Sahlan, Assalamualaikum dan salam sejahtera.